Tinta fitra insani Salam sejahtera dan selamat pagi diucapkan kepada semua pelajar tingkatan 5 SMK Limpana. Oke, saya Cikgu Jason. Sekali lagi kita bertemu di bawah pembelajaran matematik pada hari ini, yaitu kita masih lagi di bawah bab 7, yaitu di bawah bab sukatan serahkan data terkumpul. Oke, pada hari ini kita akan sambung dengan pembelajaran yang lepas. Oke, yaitu di bawah standar pembelajaran 7.1.2, membanding dan mentafsir serahkan 2 atau lebih set data terkumpul berdasarkan histogram dan poligon kekerapan, dan seterusnya membuat kesimpulan. Jadi di sini kita akan lihat bagaimana untuk membanding dan mentafsir serahkan berdasarkan histogram dan poligon kekerapan. Oke, jadi sama-sama kita keluarkan buku teks dan buka muka surat 203. Oke, jadi Cikgu harap kamu telah buka buku teks kamu dan perhatikan muka surat 203 ya. Oke, kita akan perhatikan di sini. Oke, bagaimanakah membanding dan mentafsir serahkan berdasarkan histogram dan poligon kekerapan. Jadi pertama sekali kita kena memahami apakah yang dimaksudkan dengan bentuk taburan data lah. Jadi di sini, apabila kita menguraikan satu data terkumpul ataupun kita coba mentafsir, data terkumpul itu adalah penting untuk kita mengenali bentuk taburan. So bentuk taburan dia itu sama ada kalau graf palang nih, selalu kamu nampak kadang dia menaik, dia menurun. So daripada graf palang tersebut, apa yang kamu boleh tafsirkan ataupun apa yang kamu boleh huraikan. Ada yang pernah kamu nampak graf palang ini dia menaik saja, kan? So daripada contoh graf palang itu, apa yang kamu boleh tafsirkan? Jadi kita akan lihat satu persatu yang itulah. Oke, so bentuk taburan dapat dikenal pasti melalui histogram ataupun poligon kekerapan. Masih ingat lagi poligon kekerapan? Poligon kekerapan ini kita sudah belajar di pembelajaran yang lepas lah. Kalau kamu perhatikan di sini, ini dia. Oke, poligon kekerapan. Graf poligon kekerapan yang mana ianya diperolehi daripada suatu histogram. Masih ingat? Oke, so pada hari ini kita akan belajar bagaimana cara untuk mentafsirnya. Oke, bagaimana cara untuk mentafsirkan graf poligon kekerapan ataupun histogram. Baik, di sini ada beberapa contoh untuk kamu memahami apakah yang dimaksudkan dengan taburan data lah. Oke, so di sini kalau kamu perhatikan, tujuan kita membuat activity ini adalah untuk meneroka bentuk-bentuk yang mungkin bagi suatu taburan data. Jadi taburan ini dia ada dua jenis. Yang pertama adalah taburan simetri. Dan yang kedua ini dipanggil sebagai taburan pencong. Jadi kalau kita mendalami maksud simetri ini adalah suatu keadaan di mana kamu boleh membahagikan suatu gambar raja ataupun satu poligon itu dalam keadaan yang sama, kan? Contoh dia, kalau kita ada suatu segi 4, kalau kita bahagikan dia kepada dua bahagian sini dengan sini adalah sama. Dan kalau kita lencongkan dia begini, di atas dengan bahagian bawah ini adalah sama. Maka itulah yang dimaksudkan oleh simetri. Jadi untuk pencong pula sudah tentu kamu paham bahwa pencong ini adalah dia berat sebelah lah. Contoh dia kalau suatu graf itu kalau dia begini, ini kita panggil dia sebagai graf pencong lah. So pencong ini dia berat sebelah, manakala simetri ini adalah dia balance. Baik, kalau kita perhatikan, untuk yang graf yang pertama ini, kamu rasa ini adalah graf taburan apa? Taburan simetri ataupun pencong? Yang ini sudah tentu kalau kamu tengok dia berat sebelah, kan? Dia berat sebelah ya. Jadi ini sebenarnya adalah suatu taburan pencong. Baik, kita coba perhatikan pula contoh yang seterusnya. Macam mana pula dengan contoh yang ini? Adakah ada taburan simetri ataupun pencong? Kalau kita tengok sebelah kiri dan sebelah kanan ini adalah lebih kurang sama, kan? Kalau kita bahagi dia kepada dua, nampak?
Oke, kawasan di sebelah kiri dan kawasan di sebelah kanan ini adalah sama. Jadi ini sudah tentu adalah graf taburan simetri. Oke, baik. Kalau kita perhatikan lagi contoh yang lain. Oke, yang ini macam mana? Adakah ini yang merupakan graf taburan pencong ataupun simetri? Oke, senang saja. Kiri dan kanan ini balance kan? Kalau kita tengok tengah, katakan ini adalah tengah dia. Di sebelah sini dengan sebelah sini dia balance. Oke, tidak ada, walaupun ada sedikit perbezaan, tapi tidak ada perbezaan yang sangat ketara. Oke, jadi ini adalah taburan simetri. Oke, baik, kita teruskan dengan contoh yang di bawah ini, yang terakhir. Yang ini sudah tentu ialah apa? Taburan. Oke, dia pencong ke sebelah sini kan. Jadi ini adalah taburan pencong. Oke. Oke, baik. Jadi hasil daripada aktiviti tadi, oke, ataupun mobilisasi minat 2 tadi itu, kita dapati bahwa bentuk taburan data ialah simetri. Oke, jika bentuk dan size taburan adalah hampir sama apabila dibahagi kepada dua bahagian kiri dan kanan. Oke, jadi bentuk taburan pula ialah pencong sekiranya satu daripada hujung histogram adalah lebih panjang daripada hujungnya. Oke, itulah kesimpulan yang kita boleh perolehi. Oke, jadi di sini ada beberapa contoh gambar raja histogram simetri dan juga histogram pencong. Cikgu rasa kamu boleh paham yang ini kan? Oke. Oke, baik. Sekarang kita coba perhatikan dahulu. Ini adalah maklumat tambahan lah, oke, untuk kamu. Oke, sebenarnya taburan data ini kalau dia boleh dispesifikkan kepada lebih kecil lagi. Oke, kalau kita perhatikan yang ini sebenarnya hanya merupakan suatu taburan simetri kan. Dan jadi dia sebenarnya merupakan satu taburan simetri berbentuk U. Oke, jadi yang ini pula taburan pencong. Oke, kita panggil dia sebagai taburan pencong berbentuk J. Oke, baik. Yang ini pula adalah taburan pencong berbentuk J songsang. Oke, dan yang ini merupakan taburan B-mod. Oke, yang mana dia ada bentuk dia kalau kita tengok dia simetri ya. Oke, yaitu taburan simetri, tapi kita panggil dia sebagai taburan simetri B-mod lah. Oke, baik. Kita akan teruskan dengan contoh yang kelima. Oke, coba perhatikan. Raja di bawah menunjukkan dua histogram bagi mewakili masa yang diambil oleh 25 perenang dalam dua acara yang berbeza. Oke, kalau kamu perhatikan ada dua histogram di sini, yaitu yang pertama ialah 100 meter gaya kuak lentang. Oke, dan yang sebelah sini adalah 100 meter gaya bebas. Ini adalah data yang diperolehi daripada acara renang untuk 25 orang perenang. Oke, jadi bilangan perenang ianya berada di paksi Y. Oke, manakala yang di bawah ini pun pula adalah namanya catatan masalah. Oke, selang kelas masa dia. Oke, baik. So, coba kita kaji dahulu soalan yang pertama ini. Oke. Baik, yang pertama, nyatakan bentuk taburan histogram bagi kedua-dua acara tersebut. Jadi, yang ini sebelah kiri ini, apakah jenis taburannya? Taburan simetri. Manakala yang sebelah kanan ini pula ialah taburan pencong kan nih? Ini pun simetri juga kan? Oke, jadi jawaban untuk kedua-dua bentuk taburan histogram ini adalah taburan simetri. Oke, baik. Yang kedua, acara yang manakah mempunyai serakan massa catatan yang lebih luas? Oke, berikan sebab Anda. Apa yang dimaksudkan dengan serakan massa catatan yang lebih luas? Kita tahu bahwa serakan massa adalah dari selang kelas daripada satu masa ke satu masa kan. Oke, baik. Jadi sekarang apabila dia minta kita cari mana satu serakan masa catatan yang lebih luas, apa yang kita perlu buat di sini? Kita kena ambil titik tengah. Oke, selang kelas yang pertama di sini di antara sempadan atas dan sempadan bawah dan sempadan atas ini, yaitu kalau kita ambil titik tengah dia ini sebenarnya ialah daripada kalkulator ini kita tekan, kita akan dapat 72.
Oke. Jadi di sini dia punya titik tengah adalah 72. Lepas itu apa yang kita kena buat? Kita ambil selang kelas yang terakhir ini, kita cari pula titik tengah ya. Oke, tekan calculator lah. Oke, jika sudah tekan, so ini dia. Oke, kita ambil 104.5 yaitu sempadan atas untuk selang kelas ini dan ditambah dengan sempadan bawah untuk selang kelas ini. Kemudian kita bahagi dengan 2, maka jawabannya adalah 102. Oke. So, di sebelah sini adalah 102. Jadi, apa yang kita buat? Kita coba cari dahulu keluasannya. Oke, yaitu cara dia adalah ambil 102 tolak 72. Maka jawabannya adalah 30. Oke, baik. Selepas itu apa yang kita buat? Kita buat benda yang sama untuk graf ini. Kita coba ambil dia punya titik tengah. Yang ini titik tengah dia adalah 72 juga. Oke, untuk selang kelas yang terakhir, kita ambil sempadan atas, tolak sempadan bawah, tambah sempadan bawah. Kemudian kita bahagi 2. Apakah jawabannya? Oke, jawabannya di sini adalah 87. Jadi apa yang kita buat? Kita ambillah 87, yaitu keluasan selang kelas yang akhir, tolak dengan 72 ini. So, jawabannya adalah 15. Oke, jadi mana satu yang besar? Oke, sudah tentu keluasan ini lebih besar kan? Maka acara yang mana kamu mengisahkan catatan masa yang lebih luas, yaitu acara gaya kuak lentang. Apa sebabnya? Sebab dia punya serakan masa catatan untuk gaya kuak lentang ini adalah lebih besar berbanding dengan gaya bebas. Itu sajalah. Oke, baik. Jadi kita sudah siap soalan E, soalan B, kita pergi kepada soalan C. Oke, antara gaya kuak lentang dan gaya bebas, acara mana yang menunjukkan prestasi perenang yang lebih baik? Oke, baik. Baik, bila kita sebutkan tentang catatan masa yang lebih baik, arti dia contohnya kalau kamu berlari, catatan masa yang paling sedikit lah yang kita ambil sebagai catatan masa terbaik larian tersebut. Apabila untuk habiskan acara 100 meter itu kan. So, catatan masa yang lebih sedikit itu adalah lebih baik. Jadi, apabila kita bandingkan kedua-dua graf ini, catatan masa yang paling pendek, kalau kita bandingkan dari sini hingga ke sini, dan dari sini hingga ke sini, lebih ramai untuk gaya bebas ini adalah lebih ramai bilangan perenang dia yang mendapat catatan masa yang lebih baik, yaitu kalau aku perhatikan ada 6 orang untuk selang kelas dari 69,5 sehingga 74,5 dan ada 6 orang juga untuk yang ini, yang di sini lebih daripada 6 orang dan di sini 6 orang. Manakala kalau kita ambil kawasan yang sama, dibandingkan gaya kuak lentang ini kan, di sini dia ada seorang saja. Kemudian di sini dia ada 3 orang, dan di sini ada 6, yang di sini lebih banyak lah. Tapi kalau kita hitungkan dari segi bilangan ya, graf ini yaitu gaya bebas 100 meter lebih ramai yang mendapat catatan masa yang terbaik. Jadi jawaban untuk soalan C ini, acara yang mana menunjukkan prestasi perenang yang lebih baik, jawabannya adalah gaya bebas 100 meter. Kamu boleh perhatikan dia punya penyelesaian di sini. Kamu boleh tengoklah. Berdasarkan kepada penerangan cikgu itu tadi. Baik, seterusnya kita pergi kepada contoh nomor 6. Baik. Poligon kekerapan di bawah menunjukkan harga jualan rumah yang dijual di 2 buah kawasan yang berlainan bagi tempoh 6 bulan yang lalu lah. So yang ini menunjukkan jualan di satu kawasan perumahan yang merah, manakala yang biru ini satu lagi kawasan perumahan yang berlainan. Jadi di sini dia ada kawasan E dan juga kawasan B lah. Jadi soalan yang pertama, dia cakap menyatakan bentuk taburan bagi kedua-dua kawasan tersebut. Jadi bentuk taburan ini kamu tahu sudah ada 2 jenis. Apakah bentuk taburan yang ini? Sudah tentu kedua-dua graf ini adalah graf pencong kan? Graf pencong. Yang ini kita tengok berat sebelah kan? Dia berat sebelah pergi sini. Manakala yang ini dia berat sebelah ke arah sinilah. Jadi untuk yang merah ini, dia
graf pencong, tapi pencong kemana? Oke, kalau kamu tengok, dia naik sahaja, kemudian dia pencong ke sebelah kanan. Oke, jadi kita panggil bentuk taburan untuk graf merah ini adalah bentuk taburan pencong ke kanan lah. Oke, tengok. Nampak? Jadi yang ini pula, untuk yang graf bagi kawasan B ini, nampak? Dia pencong ke sebelah kiri. Oke, jadi untuk yang graf merah ini, yaitu dia merupakan taburan pencong kanan, manakala yang ini pula adalah taburan pencong ke kiri. Right? Oke. Baik, untuk soalan B, bandingkan serakan harga jualan bagi kedua-dua kawasan tersebut. Oke, apakah yang dimaksudkan dengan serakan harga jualan? Kalau contoh yang tadi kita bincangkan apa? Dia punya serakan massa kan? Oke, serakan massa. Mana satu yang lebih luas ataupun mana satu yang lebih baik? Oke, ataupun mana satu yang lebih banyak? Jadi yang ini adalah serakan harga jualan. Jadi mana satu graf dia yang mempunyai serakan jualan yang lebih baik? Oke, kalau kamu perhatikan, tidak ada perbezaan yang ketara, betul nggak tidak? Oke, daripada kedua-dua graf ini. Oke, jadi walaupun ianya bertentangan arah, walaupun ianya bertentangan arah, tapi tidak ada perbezaan dari perbezaan yang ketara dari segi serakannya. Oke, jadi untuk jawaban bagi soalan B ini, yaitu apabila kita bandingkan serakan jualan bagi kedua-dua kawasan ini, ianya adalah tidak ada beza ataupun hampir sama. Oke, tidak ada beza ataupun hampir sama. Oke, baik. Jadi yang C pula, pada pendapat Anda, kawasan yang manakah mungkin mewakili kawasan bandar dan luar bandar? Oke, kalau kita perhatikan, bagi graf yang pertama ini, yaitu graf yang berwarna merah. Oke, kita kaji dulu graf yang berwarna merah ini ya. Oke, untuk bilangan unit rumah yang dijual yang tertinggi ini untuk kawasan merah ini, oke, kalau kita perhatikan dia berada di sekitar 99.000 lah sehingga ke 134.000. Oke, jadi daripada sini sehingga ke sini. Oke, jadi manakala untuk yang ini pula graf kawasan B ini, kalau kita tengok jualan tertinggi dia adalah di kawasan harga rumah 309.000 sehingga 344.000. Jadi mana satukah dia punya harga rumah yang lebih tinggi dan lebih ramai yang membeli? Mana satu graf? Sama ada yang merah ataupun yang biru? Oke, sudah tentu graf yang berwarna biru lah kan? Oke, di mana graf yang berwarna biru ini harga rumah yang lebih tinggi, oke, lebih ramai yang membeli di kawasan itu, yaitu sehingga 20 unit lah. Oke, jualan dia. Jadi, apa yang kamu boleh kaitkan dengan kawasan bandar dan kawasan luar bandar nih? Oke, sudah tentu graf biru ini adalah kawasan kawasan bandar, sebab di sana harga rumah dia lebih mahal, betul? Oke, harga rumah di kawasan bandar lebih mahal. Manakala graf untuk yang merah ini pula hanya berada di kawasan luar bandar, yang mana biasanya untuk rumah-rumah di kawasan luar bandar ini adalah lebih murah lah. Kamu boleh ambil lah, rumah-rumah teres di sekitar Penampang, khususnya di kawasan Donggongan lah. Oke, di Donggongan punya, kalau kamu pergi tengok di mudah.com, dia punya harga jualan rumah kecil pun sudah mencecah 500.000. Oke, berbanding dengan di daerah lain, contohnya kita ambil mungkin di daerah yang terpencil lah. Oke, mungkin di daerah Bengawan. Oke, mungkin yang dekat, yang jauh daripada bandar lah. Oke, harga rumah di sana mungkin di sekitar 300 hingga 400.000 gitu. Jadi ada perbezaannya.
Oke, jadi itulah dia punya penjelasan. Oke, coba tengok di sini. Oke, kawasan E mempunyai kawasan mewakili kawasan luar bandar karena kebanyakan harga rumahnya di sana adalah rendah berbanding dengan kawasan B lah. Oke, baik. Itu sahaja yang kita akan belajar pada hari ini, sangat pendek. Oke, jadi cikgu mau kamu teruskan dengan latihan di buku kerja. Oke, yaitu muka surat yang ini ya. Oke, sepatutnya yang berada di muka surat 106 tapi dalam buku kamu tidak kan. Oke, so selesaikan kedua-dua muka surat. Ini muka surat yang pertama dan yang ini muka surat yang kedua. Oke, itulah kamunya kejar rumah. Oke, maka dengan itu cikgu tamatkan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Maka dengan itu cikgu tamatkan pembelajaran kita pada hari ini. Ya, cikgu harap kamu semua boleh paham. Sekiranya ada yang tidak paham, seperti biasa sila PM dengan cikgu di WhatsApp, ataupun hubungi sahaja cikgu dan kita coba bincangkan lah, mana-mana yang ada masalah. Alright, jadi semoga kamu teruskan belajar dan selamat, stay safe. Oke. Jadi itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Oke, cikgu harap kamu paham apa yang telah disampaikan. Oke, ada sebarang masalah sila PM dengan cikgu melalui WhatsApp lah. Oke, jadi stay safe. Teruskan belajar, jangan putus asa. Sekian, terima kasih.